Oke, ruas jalan 034 034 Tagolu Malay arah normal. Ya. Satu. Nol koma dua. Nol koma tiga. Nol koma empat. Nol koma lima, nol koma enam, nol koma tujuh. Nol koma delapan, nol koma sembilan, satu koma nol. Satu koma satu, satu koma dua, satu koma tiga. Satu koma empat, satu koma lima, satu koma enam. Satu koma tujuh, satu koma delapan, satu koma sembilan. Dua koma nol, dua koma satu. Persen kemarin tidak begitu, Bu. Untuk satu, dua koma dua. Dua koma tiga,
2,4. Dua koma lima. Dua koma enam. Dua koma tujuh. Dua koma lapan. Dua koma sembilan. B satu. Tiga koma nol. Tiga koma satu. Patok. Tiga koma dua. Dua. Tiga koma tiga. Tiga koma empat. B2. 3,5. 3,6. 3,7. 3,8. 3,9. 4,0. Jembatan B3. 4,1. 4,2. 4,3. 4,4. 4,5. 4,6. Siapa? 4,7. 4,8. 4,9. 5,0. 5,1. 5,2. 3, 5,3. 5,4. Jembatan B4. 5,5. 5,6. 5,7. 5,8. 5,9. 6,0.
6,1. Enam koma dua. Enam koma tiga. Enam koma empat. Enam koma lima. Enam koma enam. B lima. Enam koma tujuh. Enam koma lapan. Enam koma sembilan. Tujuh koma nol. Tujuh koma satu. B enam. Tujuh koma dua. Patut. A empat. Dua koma dua empat lima. Tujuh koma dua empat lima. Tujuh koma tiga. 7,4. 7,5. 7,6. 7,7. 7,8. 7,9. 8,0. 8,1. 8,2. 8,3. 8,4. 8,5. 8,6. B7 jembatan. 8,7. 8,8. 8,9. 9,0. 9,1. Ya, B8 jembatan. 9,2. 9,3. 9,4. 9,5. 9,6. B9.
9,7. Sembilan koma lapan. Sembilan koma sembilan. Sepuluh kilo. Sepuluh koma dua, sepuluh koma satu. Sepuluh koma dua. Sepuluh koma tiga. Sepuluh koma empat. Sepuluh koma lima. Sepuluh koma enam. Sepuluh koma tujuh. Sepuluh koma delapan. Sepuluh koma sembilan. Sebelas koma nol. Simpang. Sebelas koma satu. B10 ST3. Sebelas koma dua. B11. Sebelas koma tiga. Sebelas koma empat. Sebelas koma lima. B12 jembatan. Sebelas koma enam. Sebelas koma tujuh. Sebelas koma lapan. Sebelas koma sembilan. Dua belas koma nol. Dua belas koma satu. Dua belas koma dua. Dua belas koma tiga. Dua belas koma empat. Dua belas koma lima. Dua belas koma enam. Dua belas koma tujuh. Dua belas koma lapan. B13. Dua belas koma sembilan. Tiga belas koma nol. Tiga belas koma satu. Satu. Tiga belas koma dua. A5. Tiga belas koma tiga. Tiga belas koma empat.
13,5. Tiga belas koma enam. B14, 13,7. Tiga belas koma lapan. Tiga belas koma sembilan. 14,0. 14,1. 14,2. 14,3. 14,4. 14,5. 14,6. 14,7. 14,8. 14,9. 15,0. B15. 15,1. 6, 15,2. 15,3. 15,4. 15,5. 15,6. 15,7. 15,8. 15,9. 16,0. 16,1. B16. Patok. 16,2. A7. 16,3. Kotor sana ya. 16,2. 16,4. 16,5. 16,6. 16,7. 16,8. 16,9. 17,0. 17,1. 8. 17,2. Akurasi di mana ini, Pak?
17,3 obat kabupaten. Tujuh belas koma lima. Tujuh belas koma enam. 17,8. Oh. Di batas kabupatennya tuh? Iya. B17. Ya. Akhir ruas 034 Tagolu Malai arah normal.